Salam sejahtera, saya Dalina Banting, berumur 55 tahun, mula melapor diri di Politeknik Kota Kinabalu pada 28 November 1998. Saya melapor diri di Politeknik di SMK Teknik Likas dan saya ditugaskan di Cawangan Inanam. Sebelum saya bertugas di Politeknik, saya telah bertugas di Sekolah Menengah Tun Puad Steven selama lebih kurang 3 tahun. Semasa melapor diri, saya berjumpa dengan pengetua Tuan Haji Muklis ketika itu, dan sebenarnya saya tidak mahu bertugas di Politeknik. Sebab saya kata, saya tidak ada kemahiran untuk bertugas di Politeknik. Sebab ketika itu saya memang suka berkhidmat di sekolah. Tapi Tuan Haji Muklis itu mengatakan ada yang sesuai dengan pengkhususan kamu, yaitu ekonomi di Jabatan Perdagangan. Pengalaman pahit yang saya alami semasa bertugas di Poli yang lama di Inanam itu, yaitu kawasan itu selalu banjir. Jadi pernah saya jalan kaki sampai ke Tampaluri sebab tidak ada kendaraan. Dan yang kedua, pernah juga saya tinggal di office itu sehingga pukul tengah malam lah baru diambil oleh husband lah, sebab tidak ada leluan untuk keluar dari sana. Sebenarnya banyak pengalaman yang telah membantu saya untuk berkembang dari segi kerja saya. Yang pertama adalah berkaitan dengan tugas-tugas yang diamanahkan kepada saya, yaitu yang pertama yang pernah saya sandang semasa saya di Politeknik ini, yaitu penulung ketua jabatan semasa di Inanam lagi dengan ketua jabatan Encik Syarim lah. Lepas itu saya pernah juga menjawat jawatan ketua program dan juga ketua jabatan. Jadi semua itu memang membantu saya untuk memperkembangkan kerjaya saya, pengalaman saya, pengetahuan saya, terutamanya dalam bahagian pentadbiran. Cabaran untuk menghadapi kerjaya sebagai seorang lecturer terutamanya memang banyaklah. Yang pertama dari segi penyampaian pengajaran yang bersemuka sebelum COVID pun ini memang berlaku lah, yaitu dari segi penerimaan pelajar ataupun kerjasama pelajar, terutama pada masa kini lah. Biasanya pelajar pada masa kini kurang memberi tumpuan kepada pengajaran dalam kelas sebab mereka terpadaya dengan berbagai situasi masa ini, yaitu perkembangan teknologi yang saya anggap begitu canggih lah banding dengan yang dulu. Kalau sekarang ini pelajar semua ada handphone, jadi mereka lebih suka atau tertumpu dengan handphone. Jadi pengajaran lecturer itu macam kurang menarik bagi mereka. Ini sebelum COVID lah. Kalau saya bandingkan yang sekarang ini dengan yang dulu masa kami di Inanam, masa itu pelajar lebih fokus, macam ada kesungguhan mereka untuk belajar berbanding masa ini. Sebab pada masa itu memang tidak ada handphone. Pelajar memang tidak ada handphone. Dia 100% bergantung kepada pengajaran lecturer. Dan pada ketika itu saya ingat memang ada buku wajib yang mesti digunakan pada masa itu. Jadi macam pencapaian pelajar lebih baiklah bagi saya pada ketika itu. Dan sebagai tugas lecturer pula pada masa itu, di Inanam itu memang sangat-sangat mudah. Dokumen tidak perlu, hanya mengajar. Apa-apa dokumen memang tidak perlu, silibus terlalu ringkas. Seringkas-ringkasnya, dia bagi tajuk saja. Jadi terpulang pada lecturer lah, bagi kebijaksanaan untuk memilih apakah yang dia harus masukkan. Sehingga pada saat itu
saya amanahkan mengajar marketing atau pemasaran. Jadi saya ajarlah pemasaran semester 1. Bila sampai semester 2, semua yang telah diajar semester 1 itu sudah mencukupi silibus semester 2. Jadi itu yang kenangan yang saya tak dapat lupakan jugalah dalam PMP. Dan satu lagi, bila implementasi ISO pertama sekali masih lagi di Inenam tu. Jadi saya ingat masa itu kebaru-baruan lah kami. Semua kena dokumen. Jadi kami dibagi taklimat lah buat dokumen. Okey, hari ini begini dokumen FRP kita. Okey, semua buat. Keesokan hari, sudah berubah. Ini dokumen dia. Buang yang buat kemarin itu, buat lagi yang baru. Keesokan hari berubah lagi. Jadi ubah lagi, buang semua. Sebab konsep masa itu, apa yang tidak berguna, lupus. Jangan ingat-ingat, buat yang baru. Jadi itulah pengalaman kami, ISO yang lama tu. Pada masa yang lepas tu memang tidak mencabarlah. Sebab dulu kami, soalan-soalan pun kami buat sendiri tau. Kami buat sendiri soalan. Jadi apa yang kami ajar, itulah soalan kami buat. Pada zaman yang dahulu itu. Jadi macam kurang masalah pelajar tidak lulus. Okey. Tapi pada masa sekarang ini memang agak mencabar. Satu, dari segi kerja lecturer lah. Sebab semua dokumentasi. Jadi kebanyakan masa tertumpu untuk nak cantikkan dokumen. Sebab dokumen diutamakan pada ketika inilah. Jadi untuk mengajar itu memang macam kurang sedikit tumpuan untuk menyediakan bahan-bahan pengajaran. Disebabkan tugas-tugas sampingan untuk menyediakan dokumen. Jadi untuk menghadapi ini memang perlu kemahiran lah. Perlu kemahiran. Kalau sudah mahir dengan dokumen itu, terutama perubahan FRP kita menjadi iFRP, saya rasa sangat-sangat membantu dan sangat meringankan beban lecturer lah. Sebab sekarang tidak perlu lagi. Tapi sebelum ini memang setiap semester kita buat benda yang sama, tapi redo semua. Sekarang tidak. Hanya seorang lecturer semua kita boleh capai lah dalam sistem. Tapi masalah sekarang pula, sistem down, semua pun masalah lah. Tidak dapat buat. Kita sebagai politeknik ni memang misi kita memang untuk menjadi Tibet ni peneraju Tibet yang unggul lah. Itu misi politeknik. Jadi ini menjadi cabaran kepada lecturer dan juga kepada, bukan setakat lecturer, juga kepada pihak pengurusan. Sebab kalau saya tengok sekarang ini, kalau lecturer sekalipun bersemangat, terutama dalam keadaan masa kini, tapi jika kemudahan yang diperlukan itu seperti kemudahan internet, kemudahan makmal, lecturer tidak berupaya untuk melaksanakan apa yang dia rancang sekiranya sokongan dari pihak pengurusan ini tidak betul-betul teguhlah. Maksud saya, apa-apa keperluan untuk meningkatkan kualiti pengajaran itu perlu disediakan oleh pihak pengurusan. Sebab lecturer ni, walaupun mereka sanggup berkorban untuk menyediakan pelbagai kemudahan, kalau kita tengok sekarang ini, semua lecturer, kalau saya tengok di Jabatan Perdagangan lah, semua lecturer memang bersedia sampai kamera pun dibeli, semua internet pun disediakan sendiri, mereka sanggup sebab itu tugas hakiki sebagai lecturer. Tapi walau apapun, kami sebagai lecturer ni memerlukan peralatan yang disediakan oleh pihak pengurusan lah, terutamanya internet. Harapan saya memang mengharapkan politeknik ini menjadi institusi yang dapat melahirkan graduan yang berkualiti. Bukan saja dari segi ilmu pengetahuan atau akademik atau dari segi bidang masing-masing, tetapi juga dari segi
kecemerlangan dalam insania. Insania ini bermaksud dari segi moral, dari segi integriti dan sebagainya. Supaya bila mereka keluar dari politeknik, mereka boleh menjadi pekerja yang bertanggung jawab. Dan saya mengharapkan politeknik ini memainkan bagian pentadbiran atau pengurusan, memberi keutamaan untuk meningkatkan kualiti graduan. Kualiti graduan ini yang sangat-sangat penting. Jadi saya mengharapkan sokonganlah dari pihak pengurusan untuk melihat apa-apa masalah yang berkaitan dengan menjajas kualiti pendidikan atau kualiti graduan kita perlu diberi keutamaan. Yang saya tengok sekarang masalah ICT terutama internet lah, memang terutama di Harumas lah masih belum ada yang tetap lah. Kami bergantung kepada wifi. Bila-bila masa dia ada pasang surut dia lah. Kadang-kadang dia okey, kadang-kadang tidak. Dan yang kedua berkaitan dengan penyelenggaraan keseluruhan bangunan lah di politeknik, terutamanya ikon. Kalau saya lihat di Harumas ini, kalau tidak diselenggara dengan baik, terutama ikon ni, memang kami tak berfungsi lah langsung. Sebab semua bilik kuliah kami, satu, semua berekon. Yang kedua, tiada tingkap. Tiada tingkap dan memang betul-betul tak boleh diguna sekiranya tiada ikon lah. Saya Dalina Banting mengucapkan selamat menyambut ulang tahun ke-25 Jubli Perak Politeknik Kota Kinabalu. PKK unggul. Kat. Macam betul lah.